Tapi Nabi Muhammad ni tadi dia semula jadi muda. Tangan, tangan dia besar. Lengan besar, hata, hata ini besar. Tangannya pergelangan tangan pun besar. Lapang kedua-dua tapak tangannya. Sebab tu Nabi Muhammad ni kuat. Orang tak panggil dia pendekar tapi dia pernah lawan dua kali. Sekali dia lawan dengan jago gusti Siapa dapat tangkap dulu, hampat bagi jatuh orang tu menang. Nabi Muhammad dia bukan jago Dia lawan dengan jago mesti jadi menang ke ha, Dia dapat tangkap dulu dan dia hampas orang tu Benar Kali lagi lawan dengan jago mesti pula tapi lawan dia tu pelik sikit ha, Orang yang nak tarik orang orang yang seorang kena duduk atas tikar Kena biar dia atas tikar, duduk atas tikar Seorang lagi akan tarik tikar Siapa dapat tarik tikar tu dia jatuh orang tu menang Mula-mula Nabi Muhammad di atas tikar, jaga kusti ni tarik tu. Tarik-tarik tak berdua. tu Nabi Muhammad turun, orang tu di atas tikar. Nabi Muhammad tarik, jatuh orang tu. Jadi Nabi Muhammad menang dua kali lawan dengan jaga kusti. Padahal lah, kan, dia punya rengan besar. Hastar dia besar, tapak tangan besar. Dia kuat. Dalam peperangan pun, mula-mula para sahabat jaga Nabi Muhammad ni. Masih-masih di depan. Datang musuh dia lawan. Tapi bila musuh ramai sangat, Nabi Muhammad ada depan, lindung dia ha, pun Ada ah, terbalik Dia seorang lindung dia pun Macam Sayyidina Ali ni Sayyidina Ali ni boleh kata Pahlawan nombor satu pula ni ha, Semua orang takut dengan dia Masa perang dia duduk depan Nabi Muhammad Tapi bila musuh Kuat sangat Dia duduk belakang Nabi Muhammad Nabi Muhammad duduk depan Sedangkan Nabi Muhammad dia tak bunuh orang ha, Dia pukul bagi pelemah dia, dia tak bunuh ha, Dia tak bunuh musuh-musuh dia Tapak tangannya lebih lembut daripada sutra. Seolah-olah tapak tangannya itu tapak tangan penjual minyak wangi tentang harumnya. Dia pegang minyak wangi ke tak pegang ke tapak tangannya harum. Tapak salam dengan Nabi Muhammad, sepanjang hari itu bau tangannya wangi. Saya cepat sikit. Apa? Malam ni lama. Kaki adalah kedua-dua belah paha dan betisnya itu besar. Sebab tu dia kuat. Tangan besar, kaki pun besar. Kuat. Kuat. Cara berjalan adalah jalannya Nabi dia berjalan seolah-olah dia sedang turun dari batu besar. Nabi Muhammad ni berjalan seolah-olah macam turun tangga. Jadi maksud dia laju jalannya badan dia lurus straight. Pakaian Nabi Muhammad yang menakjubkan hatinya ialah kain hijau. Nabi Muhammad ni dia cukup suka pakai yang warna hijau. Warna hijau kan macam-macam hijau. Yang rahmat pakai sekarang pun hijau juga. Yang adik kita pakai ni pun hijau juga Jadi Nabi Muhammad dia paling suka Kain yang warna hijau Selain itu dia juga suka yang berwarna putih Satu hadis riwayat Ibnu Majah dan Al-Hakim Pakaikanlah kain putih itu Kepada orang-orang yang masih hidup Dalam kalangan kamu Maksudnya kita yang masih hidup ni pakailah kain putih baju putih ya. Dan kafanlah orang-orang yang sudah meninggal dalam kalangan kamu. Jadi kita ni masa mati pun elok pakai warna putih, masa hidup pun elok pakai warna putih. Nabi Muhammad memakai khabar iaitu baju yang dipakai di atas baju yang lain. Yang panjang pun ada, yang pendek pun ada. Macam koboi pakai tu kan. Dan baju meja dia pakai dah, satu dia ada pakai. Macam semua buat tapi dia pakai di luar tu. tu Nabi Muhammad pun ada. Baik pendek pun ada, panjang pun ada. Maka baguslah kehijauannya di atas keputihan warnanya. Nabi Muhammad ni, dia pakai warna apa pun nampak cantik badannya. Kalau pakai warna hijau lagi nampak cantik lah. Dengan kulit putih yang ada dengan warna hijau terkenal. Kan kita ni ada warna lain-lain. Ada orang dia pakai warna ungu cantik. Ada orang pakai warna ungu tak nampak cantik. Tapi Nabi Muhammad ni pakai warna apa pun cantik. Kenal dengan kulit dia tu. Dan adalah pakaian Nabi semuanya tinggi di atas kedua mata kakinya. Ha, yang ni lah. Ya, ahli-ahli sufi, ahli jemaah tabi dia ikut. Kita tengok dia punya sahabat, dia punya seluar tu semua tinggi daripada buku Nabi kan. Ha, kalau bawah pun tak apa, tak ada masalah. Cuma zaman dulu ada masalah. Zaman itu, siapa pakai jubah panjang, meleret Maksud dia, dia satu orang yang membanggakan diri. Orang saya. sebab tu Nabi, Nabi langat. Tapi zaman sekarang dia tak jadi budaya orang kaya dah. Orang kaya tak pakai jubah pakai merah dah. Jadi boleh pakai. Cuma kalau nak lebih baik lagi, pakai di atas yang buku dari. Kadang-kadang Nabi Muhammad dia pakai separuh betis. Dia punya pakaian seluar ataupun jubah dia. Dan kain sarungnya di atas yang demikian kepada setengah betis. Dia mempunyai kain selimut yang dicelup dengan kumkuma. Jadi warna merah lah. Kadang-kadang Nabi Muhammad ni semayang dia pakai saja Kan zaman tu zaman susah Jadi satu kain tu Dia ikat di sini Baju apa tak ada nah, ha, Kain kain pelikat lah Sana tak ada kain pelikat Satu kain macam kita kain pelikat lah kita ikat di bahu ni Macam orang ikhra Ikat sini semayang nah, ha, Ingat tak kisah Musa bin Umair Satu orang hijaka yang paling handsome paling bergaya orang di Mekah Bila dia masuk agama Islam Dia berhijrah ke Madinah jadi orang miskin Nabi Muhammad menangis tengok dia Sebab asal dia pakai baju semua mahal-mahal Tiba-tiba -mahal. dia ada satu kain Jadi kain tu dia pakai, dia ikat di sini ya. Kain dia ikat, angkat kata, kata ikat di bahu Yang tu lah pakai yang dia Pergi perang pun pakai yang tu lah, bayang Haa macam mana nak perang tu Nak bersinat tengah tengah panah pasir kan Pakai kain tu je ha, Dengan kain tu lah, Musa bin Umair dia dapat syahid Sebab dia pegang bendera ha, Pegang bendera, putih sebelah tangan, pegang belakang Kekulai sebelah ni, pegang tak ada dah. Kena nak panah mati. Nabi Muhammad tengok dia lagi menangis Nabi Muhammad. Asal anak orang kaya anak jutawan mati dalam keadaan macam tu. Nak tutup jasad dia dengan kain dia tak cukup. punya sedihnya. Lah. Tutup kepala kaki buka. Tutup kaki kepala buka. Naslah Nabi suruh tutup kepala kaki dia tutup dengan jauh-jauh Asal dia anak jutawan mati dalam keadaan miskin macam tu. tapi tu orang kata ahli syurga lah tu Musa bin Umar tu dia tu remaja. Ha, remaja, bukan kata orang dewasa remaja. Dia nak dapat Islam ni, biskit pun tak apa.